Amin. Bila kita merujuk Al-Quran, merupakan kitab agung yang diturunkan kepada baginda Rasulullah SAW, yang sebelumnya Allah turunkan kitab-kitab yang lain, yaitu Taurat, Injil dan Zabur. Al-Quran menjadi panduan. Di dalamnya terdapat kisah-kisah, terdapat pelbagai ilmu-ilmu yang begitu lengkap, yang sempurna untuk menjadi panduan kita umat Islam, insya-Allah. Jadi untuk kita ambil sedikit saja malam ini, kita berkongsi satu tajuk seorang raja yang begitu gagah, yang sombong, zalim, kejam, yang Allah utuskan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka matinya ialah mati dalam kehinaan. Matinya Raja Namrud hanya dengan seekor nyamuk. Allah boleh mematikan seseorang. Allah datangkan nyamuk mati. Allah datangkan halilintar. Allah datangkan kepada mereka banjir. Dan perbagailah kisah-kisah yang ada di dalam Al-Quran. Malam ini kita nak ambil sedikit potongan Al-Quran yang Allah bicara dalam surah Al-Baqarah ayat 29. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna Allah la yastahyi an yadriba masalan ma ba'udah an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Ayat 29. Kita lihat terjemah dalam bahasa Malaysia. Inna Allah la yastahyi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Sesungguhnya Allah tidak malu membuat perbandingan apa saja seperti nyamuk yang sebut dalam Al-Quran. Allah jelaskan perbandingan di dalam Al-Quran disebut sini ialah seperti nyamuk ba'udah, sehingga ke sesuatu yang lebih daripadanya, yang lebih besar, lebih kecil daripadanya, kerana perbuatan itu ada hikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala. Allah datangkan sesuatu, ya, berupa bentuk nyamuk dan sebagainya, iaitu kalau orang-orang yang beriman, maka mereka akan mengetahui bahawa perbandingan itu dari Tuhannya. Kalau sekiranya Allah datangkan kepada orang beriman tentang nyamuk dan apa binatang-binatang pun, kuman pun, bila dituju kepada orang yang beriman, maka orang beriman akan beriman, ya, kepada Tuhannya.
Dan kalaulah orang kafir pula, mereka akan berkata, kalau didatangkan ayat-ayat ini berkaitan dengan benda-benda yang dicipta oleh Allah seperti nyamuk, didatangkan kepada orang kafir, maka mereka akan berkata, apakah maksud Allah membuat perbandingan dengan ini? Jawabnya, Tuhan akan menjadi ramai orang sesat dengan sebab perbandingan ini. Kerana orang beriman menerima saja, tapi orang kafir banyak kritik, banyak bangkang, tanya ini dan tanya itu. Dan akan menjadi ramai orang mendapat petunjuk dengan sebabnya. Apatah lagi dengan Allah datangkan seperti nyamuk itu, ramai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan akan menjadi ramai orang mendapat petunjuk dengan sebab Allah turunkan berupa bentuk nyamuk. Dan Tuhan tidak akan menjadikan sesat dengan sebab perbandingan, melainkan orang yang fasik. Hanyalah orang yang fasik saja yang banyak cakap, banyak sangat hujah. Okey. Kita lihat keseluruhannya daripada ayat yang kita baca sebentar tadi. Sebagai perbandingan, Allah datangkan seperti nyamuk, binatang, kalau boleh kita sebut nyamuk, binatang. Okey, mukaddimah yang kedua ialah mukaddimah. Dalam Al-Quran, Allah seringkali menyeru manusia untuk mempelajari alam dan menyaksikan ayat-ayatnya, tanda-tandanya. Dalam Al-Quran, kita kalau baca, kadang-kadang terketuk hati kita. Kita baca satu-satu, Allah wa min ayatihi, antara tanda-tanda yang terdapat, yang disebut dalam Al-Quran, terlalu mengkagumkan. Kadang-kadang dia memberikan motivasi kepada kita. Bila kita baca, terketuk hati kita, Allahu Akbar, hebat. Hebat. Kita melihat kepada alam-alam kejadian yang ada di hadapan kita. Langit contohnya tanpa ada tiang. Semuanya merupakan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Allah tunjukkan kepada kita. Semua makhluk hidup dan tak hidup di jagat alam ini dipenuhi ayat yang menunjukkan bahawa alam semesta di sisinya telah dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua makhluk selain daripada Allah dinamakan alam. Kullu ma siwallah, selain daripada Allah dikatakan alam. Makna di sini, setiap alam baharu. Setiap baharu akan binasa. Semua makhluk, semua alam yang ada di atas muka bumi ini akan hancur, berkecai, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di samping itu, alam ini adalah pencerminan dan kemahakuasaan, ilmu dan kekuasaan penciptanya. Allah bersifat Al-Qadir, Maha berkuasa. Allah bersifat gagah, Al-Qahhar, Al-Azim, yang kita baca dalam Al-Asma'ul Husna. Sifat-sifat Allah yang tidak ada tandingnya, di mana kemahakuasaan Allah, ilmu Allah, dan kekuasaan Allah sebagai pencipta kita. Adalah wajib bagi manusia untuk memahami ayat-ayat ini melalui akal kita. Kerana itulah akal berfungsi untuk kita berfikir. Di dalam ayat Quran, kalau tuan-tuan merujuk di akhir sekali, afala tatafakkarun, apakah kamu tidak boleh berfikir? Afala tatadabbarun, ya ulul albab, wahai mereka yang mempunyai ilmu.
Ya. Ini bicara Allah Subhanahu Wa Taala tentang betapa hebatnya Allah mencipta akal fikiran untuk kita berfikir. Berfikir kekuasaan Allah, berfikir apa yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang maha hebat. Kita tak sanggup untuk hanya sedapat melihat. Adalah wajib bagi manusia untuk memahami ayat-ayat ini melalui akal yang sihat, sehingga ia pun akan akhir menjadi hamba yang tunduk patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita melihat cakrawala, kita melihat langit yang kita junjung, kita melihat bukit bukau. Kerana itulah kadang-kadang kita membaca ayat Quran surah Sabis Rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa afala yanzuruna ilal jibil. Apakah kamu tidak melihat unta yang dicipta? Afala yanzuruna ilal jibal. Apakah kamu tidak melihat, Allah sebut dalam Quran, bukit bukau. Semuanya memberikan kepada kita kekuatan untuk kita berfikir. Minda yang Allah berikan kepada kita untuk melihat. Kerana itu selain daripada kita melihat alam, kita melihat apa yang ada di harapan kita, di atas kita, kita melihat lautan yang biru. Siapa yang mencipta? Sudah tentu Allah Subhanahu Wa Taala. Hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Kendati pun semua makhluk hidup adalah tanda ayat Al-Quran, tanda kekuasaan Allah SWT, adalah uniknya ada sejumlah binatang yang secara khusus disebut dalam Al-Quran. Ya, hebat. Yang Allah sebut dalam Al-Quran. Ada jenis-jenis. Kalau nyamuk tu binatang ke? Binatang kuno. Satu antaranya ialah nyamuk. Nyamuk ni, Allahu Akbar, nyamuk juga membawa wabak, Aedes, denggi. Ya. Sampai sekarang pun nyerang manusia. Bukan begitu. Okey, ya. Allah datangkan kepada kita dengan berbagai-bagai jenis. Ya. Hampir semua masyarakat kita sering menganggap nyamuk sebagai makhluk hidup yang biasa. Kita Tuhan. Ya. Tetapi mereka yang kafir tetap menyanggah, tetap tidak mau beriman, tetap ingkar apapun hujah yang didatangkan kepada mereka. Hati mereka tertutup, hati mereka tidak akan menerima, ya, kecuali Allah Subhanahu Wa Taala berikan hidayah